Tiada lagi drama, kurangkan bercakap dan kini masa untuk bekerja. Itu adalah kenyataan ringkas Menteri Besar Perlis, Dato' Sri Azlan ketika ditemui kumpulan media apabila memulakan tugas secara rasmi hari ini di sebalik kemelut politik melanda negeri itu. Beliau tiba di Pejabat Menteri Besar di tingkat 3 Kompleks Dewan Undangan Negeri Perlis, Kangar jam 10.10 pagi tadi. Dan ketika ditemui, beliau yang memulakan tugas bagi penggal kedua enggan mengulas lanjut kontroversi yang sedang berlaku dan akan meneruskan tugas seperti biasa. Dan beliau memberitahu tidak melatah dengan tindakan Dato' Sri Syahrin Kassim yang buat keputusan memecatnya dari UMNO. I will start my work. Say again, sorry. I don't comment about that. It's time to work. No more talk. Will you try to punch me? Okay. One second.